Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat burnt cheesecake menggunakan air fryer. Seriously senang gila. Jom kita start. Okay, first kita perlukan 250 gram cream cheese yang suhu bilik, setengah cawan gula, satu kotak kecil whipping cream, and then masukkan 2 biji telur. Lepas tu tambah 1 biji kuning telur sahaja. And then masukkan garam sikit, 1 sudu kecil esen vanila, and finally 2 sudu tepung gandum. Lepas tu blend lah. Tu sajalah, blend sampai ada semua macam ni, cantik macam ni. And then kita perlukan loyang. Make sure loyang ni muat dengan korang punya air fryer. Alaskan dengan baking paper. Lepas tu tuangkan kita punya adunan tu kat dalam. Lepas tu bakar pada suhu 180 degree Celsius selama 20 minit. And then bila dia dah siap, dia akan keluar macam cantik macam ni. Aku still tak percaya dia boleh buat dalam air fryer, tapi boleh sebenarnya, possible. So korang biarkan dia sejuk sampai keluar kedut-kedut kat tepi tu, and then barulah buka dia punya baking paper tu and sedia untuk dihidang. Yang ni serius lah, antara kek paling sedap pernah aku buat. Korang kena try. Selamat cuba.